Tidak, kita dalam selepas terima report dan hasil daripada siasatan yang kita lakukan, kita telah berjaya di dalam masa tempoh 5 jam. Dalam tempoh 5 jam, kita telah berjaya mengesan dan menangkap suspek-suspek yang melakukan pecah sekolah ni, asrama sekolah kan. So, seramai 4 lelaki telah ditahan, dua daripadanya mempunyai kes lampau dan yang lagi dua tiada kes lampau. Dan di sini kejayaan dia, kita dapat juga tengok daripada CCTV, memang lelaki yang kita tangkap ni mereka yang melakukannya. Dia umpil tu di bilik asrama guru. Tu sebab ada banyak ni. Handphone ada, kemudian radio-radio ni semua.